Okay guys, kembali lagi untuk preview yang terakhir di pusingan 16 uh, di antara Portugal dan Switzerland. Kalau kita tengok uh, pusingan 16 ni ada dua perlawanan yang membabitkan uh, sesama benua sendiri iaitu France lawan Poland, uh, Portugal lawan Switzerland. Okay kita ambil Portugal dulu. Portugal uh, walaupun uh, dua game awal dia menunjukkan game yang okey, menang 3-2 dengan Ghana, lepas tu menang dengan Uruguay 2-0, walaupun tewas dengan Korea di saat akhir uh, 2-1 tapi aku rasa itu tak menjadi masalah buat Portugal sebab uh, Kita tengok uh, Fernando Santos merehatkan beberapa key player dia Pada perlawanan mentang Korea tu Mungkin mungkin ada yang cakap uh, Cristiano Ronaldo main uh, Siapa lagi main Diego Costa main Pepe main Tapi bukan itu menjadi persoalan Kalau untuk aku sendiri uh, Macam aku selalu ni aku cakap On paper memang Portugal ada the best squad in history lah Aku cakap Tapi untuk key player di Portugal ni Aku boleh tak boleh kaitkan adalah Bruno Fernandes dan juga Bernardo Silva sebab apa Dua key player ni orang midfield yang all rounder Backup defend Backup tengah Backup attacking dan tak alati penat So aku rasa Dua key player yang penting Perlu ada dalam Portugal Untuk gerakan sebuah game tu Bernardo Silva dan Bruno Fernandes Okay uh, aku, aku rasa Untuk game ni Still lagi Untuk aku Walaupun aku memang ada bias sikit Aku support Portugal Tapi untuk aku Tak jadi masalah buat Portugal Tapi tak apa Kita nak ambil side Portugal dulu Walaupun uh, Macam aku cakap uh, Ni squad the best Yang Portugal pernah ada Dan kita tengok juga Mungkin ini generasi baru juga Buat Portugal Sebab apa Uh, macam aku cakap hanya ada empat player saja yang dah lebih ada hanya ada lima player saja yang dah lebih 30 tahun kita ada of course uh, Pepe dah 39 Cristiano Ronaldo dah 37 ada Danilo Pereira, Raul Patricio yang dah lebih umur lah. Tapi bukan itu aku nak cerita. Tapi kalau kita tengok uh, ambil sejarah sebab orang dah sama bunuh eropa sendiri. Eh. Mungkin head to head tu ada uh, dah banyak kali bertemu. Kalau kita, aku tengok ada uh, orang dah bertemu sebanyak 20 5 kali Dan Portugal hanya menang 9 Seri 5 dan kalah 11 kalilah Maksudnya Switzerland memihak Memihak kemenangan lebih Daripada 25 perlawanan Sebab 25 perlawanan ni Dia ambil kira Daripada 1938 lagi ha, Lama Okay kalau kita tengok dua game tak air sebab dua-dua ni uh, satu grup untuk uh, National League, UEFA National League dari mana uh, dua game tu bila lawan dekat home, of course uh, Portugal menang 4-0 dan dua jaringan Cristiano Ronaldo dan sebelum National League tu habis, uh, Switzerland menemui rentak dia di mana dia menang dengan Spain uh, 1-2 dekat home Spain dan dia menang dengan dekat home dia sendiri menang dengan Portugal 1-0. Mungkin rentak tu dia membawa terus sampai ke World Cup. Okey, kalau kita tengok cerita pasal untuk Switzerland pun uh, anak buah Murad yakin uh, sebab uh, dia lepas kemenangan dia Spain dekat Nations League menang Portugal dia momentum tu membawa sebenarnya cuma walaupun orang kata okey lawan Brazil hanya tewas 1-0 di saat akhir je dalam minit Casemiro gol dah aku rasa minit 83 menjatuhkan Casemiro gol sebab ikut uh, aku rasa lepas dia dah tewas dengan Brazil tu tapi dia orang bangkit jaya bangkit menang last game dengan Serbia uh, 3-2 atau menang dengan Cameroon juga So untuk aku bila aku uh, check balik benda ni sebenarnya squad yang uh, Zealand ada ni kebanyakan semua player-player memang yang aku rasa orang kenal. Of course kalau kita tengok daripada bahagian defend dan bahagian keeper kita ada Ian Sommer. aku rasa keeper yang sangat berpengalaman. Kalau di defend of course uh, dia memerlukan Akanji dekat situ. Di tengah Zaka Zaka ni sebenarnya Bila season ni Start season lepas Aku rasa bila di bawah Ateta Ateta dah mengubahkan Forward yang jenis uh, dia, dia, dia mengubahkan uh, Zaka lebih kepada Orang kata ni Box to box midfield Di mana Bila aku tengok Dia Dekat Arsenal Kalau aku tengok Kekuatan Arsenal season ni Sebenarnya daripada Zaka sebenarnya Dia gerakkan team tu uh, Walaupun dia bukan Attacking midfield Tapi dia gerakkan team tu Aku rasa dia membawa ke, ada uh, membawa ke Squad uh, national dia juga dan of course, of course di atas ada Shakiri dan Imbalo macam Shakiri ni uh, dekat dekat kelab mungkin dia macam on off on off lah sekarang dia bermain untuk Lyon a uh, Shakiri antara Shakiri uh, Cristiano Ronaldo dan Messi dia tiga player ni je yang dah menjadikan tiga edisi world cup terakhir betul-betul 2014 2018 dan 2022 so untuk aku mungkin ini satu perlawanan yang aku rasa dijangka akan akan sengit sebab kita tengoklah last uh, pencapaian paling tinggi Suzilia lah uh, suku akhir quarter final tahun 1954 kalau Malaysia tu belum merdeka lagi tapi kalau kita tengok last 2006 dia layak 2006 sampai uh, pusingan 16 Lepas tu 2010 pun aa, Sampai group stage 2014, 2018 Sampai pusingan 16 So dia Tiga edisi World Cup tu Sampai pusingan 16 Mungkin ini Kalau dia mampu Kalau bukan Portugal Dia mampu mencapai uh, Utamanya mencapai balik Tahun 1994 tu Layak ke suku akhir Okey, Sebab apa? Aku rasa... Sebab aku selalu tengok bila dalam grup ni aku target Brazil dengan Serbia yang layak. Sebab Serbia mengejutkan Portugal di mana dia layakkan secara otomatik. Dan Portugal kena main playoff time tu kan. Tapi Serbia dia tak... Serbia orang target Serbia dengan Denmark ni boleh jadi Dark Horse. Tapi tak menjadi juga kat sini. Dan aku rasa untuk Dark Horse season untuk kali ni aku letakkan pada Morocco dan Switzerland nah, sebab masa dekat Euro itu uh, Switzerland mengejutkan France walaupun uh, di pusingan 16 di uh, comeback dapat tiga sama dan menang penalti cuma di suku akhir dia orang tewas dengan Spain sama juga ada uh, seri satu sama tewas dengan Spain uh, penalti juga so untuk aku kekuatan dia ada pada selain pada Zaka Shakiri juga lah walaupun kat kelab mungkin kau nampak eh, Shakiri ni wujud ke tak wujud kan tapi dia dah menjaringkan 27 gol dia hanya memerlukan lagi 8 dalam 13-14 gol untuk menjadi all time top scorer untuk Switzerland. So untuk aku, untuk rekod memang kita tengok uh, mungkin Switzerland lebih tapi untuk dua rekod tak akhir ni dia seimbang. Dan aku jangkakan perlawanan ni mungkin akan tight dan aku still rasa Portugal akan menang at least 2-1. Uh, mungkin aku, uh, aku jangka perlawanan ni tight lah. Okey itu saja untuk preview kali ni Di pusingan 16 Untuk grup yang terakhir Terima kasih korang yang support selama ni Jangan risau uh, Masuk Aku rasa masuk quarter final Suku akhir ni lagi pelawanan yang best-best yang ada Aku rasa tim-tim besar yang ada So jangan risau aku dengan awak akan bergilir Untuk buat preview Macam aku cakap Sampai final kita akan ada preview Jangan lupa support juga Harimau Malaya. Ada untuk piala AFF Dah hari Jumaat ni pun Ada friendly juga Untuk uh, squad kita Sebagai persediaan ke AFF tahun depan dan bawah 23 juga akan ada juga uh, training camp untuk bawah 23 anak buah Ella Everason. Kita jumpa lagi. Next preview datang. Ciao guys.